أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بيّنة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب Maksudnya bertanyalah kepada Bani Israel yakni orang-orang Yahudi berapa banyak keterangan-keterangan yang telah kami berikan kepada mereka sedang mereka masih engkar juga dan siapa dan sesiapa menukar nikmat keterangan Allah dengan mengambil kekupuran sebagai gantinya sesudah nikmat itu sampai kepadanya maka hendaklah ia mengetahui sesungguhnya Allah amat berat azab seksanya kehidupan dunia dan kemewahannya diperhiaskan dan dijadikan amat indah pada pandangan orang-orang kafir. Sehingga mereka berlagak sombong dan memandang rendah pada orang-orang yang beriman. Padahal orang-orang yang bertakwa dengan imannya itu lebih tinggi martabatnya daripada mereka yang kafir itu pada hari kiamat kelak. Dan ingatlah Allah memberi rezeki kepada sesiapa yang hendak-Nya. ...dengan tidak terkira menurut undang-undang peraturannya. Bahagian yang pertama... ...daripada ayat-ayat yang dibaca ini... ...Allah Ta'ala menyuguh bertanyakan Bani Israel... ...yaitulah orang-orang Yahudi... ...anak cucu Nabi Ya'qub AS... ...yang mendakwa mereka lah bangsa yang lebih mulia dia berbangsa lain di atas muka bumi kerana ramai kalangan mereka dilantik menjadi rasul-rasul dan nabi-nabi alaihi -nabi. wassalatu wassalam dan ramai kalangan mereka orang-orang yang bijak dan cerdik memang betul itu nikmat Allah taala yang penting mereka beriman ataupun tidak kalau cerdik tak beriman tak ada faedah -apa. Kalau senang tak beriman tak ada faedah apa. Orang Yahudi lah juga yang paling kaya dalam dunia. Orang yang kaya, tak beriman tak ada faedah apa. Sal Bani Israel kam atainahum min ayatin bayyinah. Tanyakan Bani Israel orang-orang Yahudi itu. Berapa banyak kami berikan pada mereka tanda-tanda yang terang. Tanda-tanda yang nyata. Di antaranya tanda-tanda yang dapat dilihat Tanda-tanda yang dapat dibaca Yang dapat dilihat ialah mu'jizat yang beri kepada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul mereka Di antara Nabi Musa AS Dikuniakan mu'jizat tongkat Keluar cahaya dari tangannya Mengalahkan sehid-sehid Fir'aun Kisah ini diketahui oleh Bani Israel di antaranya Allah menyelamatkan mereka daripada buruan bala tentera Firaun yang besar. Dengan Nabi Musa memukul tongkat ke laut dijadikan lorong-lorong -logong 12 lorong mengikut jumlah kabilah Bani Israel. Jadikan lebuh raya pada laut. Air laut terangkat macam gunung. Mereka lalu di celah-celah itu. Mereka selamat. Fir'aun dan bala tentera yang dia tenggelamkan oleh Allah. Banyak lagi tanda-tanda yang lain. Mu'jizat yang lain. Seperti keluar air dari batu. Untuk minuman mereka. Diturunkan al-manna wa salwa. Al-man ialah sejenis makanan yang turun macam ayam bun. Yang manis macam madu. Ini al-man. Ada pun untuk bermuak jual tu macam serebuk tawa hebel tu bukan man untuk pelawak kena tipu pula ke kena tipu dia orang jual ubat alman ialah sejenis makanan yang lekat pada batu masih ada di Iraq masih ada di Iran masih ada di Turki kalau lebih pergi ke Mekah ha, Dia dia bekukan dia capun dengan gandum nampak putih lepuk Putih macam susu Kita makan manis Itu alman Masih dijual sekarang Di Mekah mana ada Yang putih macam susu Itu bukan susu Itu alman Itu alman sungguh Iaitulah makanan yang diturunkan Macam air Masih ada sekarang ni ha, Di utara Iraq Dengan Iran Dengan Turki masih ada Dan dijual Di negara Arab ha, Dia bukan coklat tu Bukan gula tidak Daripada Macaimbun yang turun Daripada langit Makanan kurnia Allah Ta'ala Di negeri tersebut Al-Salwa ialah burung ha, Burung kata Pak kita burung sita Dia bukan burung sita Burung jenis dia ha, Yang besar itu juga ha, Yang ditangkap dengan mudah Waktu siang hari Diberi pada Bani Israel Bila mereka sesak di padang pasir Dipayung oleh awan mereka tak manas ketika sesak selama 40 tahun. Itu adalah ayat-ayat yang dapat dilihat oleh mereka sendiri menandakan kekuasaan Allah. Di samping ayat-ayat yang dibaca kitab Taurat, kitab Injil. Injil diturunkan kepada Israel juga. Nabi Isa bawa tapi tak ikut Nabi Isa. Menuduh Nabi Isa dengan tuduhan yang bukan-bukan. Kitab Taurat tak beramal dalam Taurat itu ada hukum hudud sama yang ada dalam Quran. Untuk menyatakan mana kita Allah ini ada persamaan. Hukum hudud, hukum qisas sebahagiannya sama dengan ayat yang ada dalam Quran. Untuk menjadi dalil yang dapat dibaca oleh mereka. Min ayatin bayyinah ayat yang terang yang nyata di antaranya ialah menceritakan kedatangan nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut dalam Taurah disebut dalam Injil sepatutnya mereka lah orang yang pertama-tama masuk Islam tetapi mereka tak masuk Islam wa man yubaddil Allah barang siapa yang menukar nikmat Allah tak bersyukur di atas nikmat Allah min ba'di ma adhu sudah datang nikmat itu fa innallaha syadidul iqab Asyadid inna Allah asyadidul iqab Sesungguhnya Hukuman Allah sangat dahsyat Terhadap mereka Sangat dahsyat di atas dunia Dan dahsyat di hari akhirat Dalam dunia sudah dahsyat Mereka hidup merempat Dibunuh oleh bala tentera Bakhtan Dibunuh oleh bala tentera Islam Dalam perang dunia kedua Dibunuh oleh Hitler Perang dunia kedua ini adalah seksa pada Bani Israel kerana kejahatan mereka merosakkan dunia. Memang bunuh tu ada bunuh cara betul, bunuh cara tak betul. Itu hukuman dunia terhadap Bani Israel di samping hukuman di hari akhirat. Masuk neraka di hari akhirat. Kerana kejahatan mereka sangat dahsyat hukuman Allah itu tak cukup di atas nikmat yang luar biasa yang Tuhan berikan pada mereka cerdik, pandai, bijak, kaya tak syukur di atas nikmat itu tak ikut Islam, lawan Islam bunuh Nabi-Nabi, bunuh Rasul-Rasul bunuh ulama-ulama sampai sekarang ni orang Yahudi di belakang membunuh ulama-ulama ulama-ulama dalam dunia berapa, -berapa banyak dibunuhnya ha, ini akalan Yahudi kena tak mau Islam ni naik Islam ni berkuasa ini kerja mereka dan ejen-ejen mereka Zina lil ladzina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna amanu dihiaskan kepada orang yang kafir tergoda dengan kehidupan dunia dengan harta yang banyak kekayaan yang melempah ruah yang ada pada mereka dan mereka mempersendakan orang-orang yang beriman mengikut Islam ni boleh apa boleh susah ikut Islam ni Faedah apa ikut Islam tak dapat apa pun. Persendakan. Persendakan mereka yang beriman. Ejek-ejek mereka yang beriman. Kamu boleh senang apa? Buat main-main. Terhadap mereka yang beriman. Kononnya tengok kami yang tak ikut Islam ni senang. <coughs> Maju. Ha? Bangga. Waladzina takhawu fawqahum yawmal qiyamah. Padahal orang yang bertakwa kepada Allah yang beriman dimuliakan mengatasi mereka pada hari kiamat kelak. Allah Taala muliakan mereka yang beriman pada hari kiamat. Wallahu yazuqu man yasha'u bighair hisab. Dan Allah beri rezeki kepada siapa yang dikehendaki dengan tidak terhitung rezeki itu. Mereka yang beriman kadang-kadang Allah Taala beri rezeki tak tahu macam mana datang rezeki itu dengan cara yang diduga dan cara yang tidak diduga cara yang tidak diramalkan dikurniakan oleh Allah bukan mu kafir saja dapat rezeki kami orang Islam dapat rezeki juga tapi rezeki yang berkat rezeki yang berkat pada yang beriman walaupun sedikit tak sama berkat apa makna berkat berkat rezeki yang membawa kebaikan dunia dan akhirat rezeki yang tak berkat rezeki yang menyebabkan celaka dunia dan celaka di hari akhirat duit banyak senang tapi mencelakakan diri sendiri dengan duit itu mencelakakan dunia celaka akhirat banyak saja je. tapi mereka yang beriman kalau mereka dapat rezeki mereka bersyukur pada Allah taala boleh nikmat syukur kalau mereka tak dapat mereka sabar boleh pahala sabar mereka yang kafir boleh nikmat kupu di atas nikmat dan kupu atiqah pula selaku hidupnya jangan bimbang maka jangan sedih kerana kita jadi orang Islam kita dimuliakan oleh Allah taala dunia dan akhirat wallahu alam